Assalamualaikum, salam Ramadan kepada rakan-rakan lelaki beginner sekalian. Hari ini kita nak buat sotong sumbat resepi Jolabu. Okey geng, mula-mula kita nak masak half cook pulut. So ini pulut ya, dan ini resepi. So ini start senang nak masak pulut half cook. Okey, kita letak air sedikit minyak tu biar dia onkan dia. Sekarang ni kita letak sahaja pulut yang dia basuh dan juga air seperti macam masak nasi lah. Okey, kita tunggu dulu sementara pulut kita half cook. Okey geng, sementara kita nak tunggu pulut half cook tadi masak, kita mayang halus-halus bawang merah. Lagi banyak bawangnya lagi sedap. Tapi okey, seterusnya kita mayang juga halia halus-halus. Okey, itu sama dengan bawang yang dimayang tadi, untuk dimasukkan ke dalam kuah sotong sumbat nanti bersama dengan halba. So halba tidak perlu banyak, cuma satu camca sahaja, satu camca kecil. Okey, nanti kita okey, mari kita check kita punya pulut macam mana. Wow. Yes. Nampaknya dah half cook ataupun separuh masak. Okey. So now bolehlah kita mulakan menyumbat sotong-sotong tersebut. Okey. Proses seterusnya adalah menyumbat sotong. Okey. Sotong tadi kita ambil dah separuh masak tadi. Sumbat. Sumbat. Kita sumbat dia lebih kurang dalam 3 suku lah. Sumbat. Okay, now, taran. Okay, now, ready for the next step. Okay, so the next step, kita nak buat kuah sotong sumbat ni lah. So kita taruh santan. Ini kuah sedap satu kotak ni, okay lah. So tadi semua yang bawang-bawang yang dah dimayang cantik tadi tu semuanya kita masukkan sekali. Alright. Bersama-sama dengan halba tadi, satu camca kecil. Itu untuk nak menambah rasa serbuk ikan bilis. Nama apa-apa pun okey lah. Sikit je. Tu. Siap ni. Kita pun masukkanlah sotong ni tadi. Terus. Dan juga kita taruhlah garam cukup rasa. Okay, so kita tunggulah dia masak. Macam tu, just biarkan je. Dari masa ke semasa, kita pun stir dia supaya tak ada bergerak kat bawah ni. Kalau mana-mana pulut yang tadi dah terkeluar kan. So, sekarang dah siap. Untuk baik-baik. So inilah dianya resepi sotong sumbat Terengganu, resepi Jolabu. Semoga berjaya mencuba. Salam Ramadan.